guys, welcome back to my YouTube channel. Yang dah tengok video-video Raisa, jangan lupa subscribe, like dan share korang. Ting mula, ting. Ting blu-blu, ting blu-blu, apa dia ni? Biarlah. Ni YouTube aku, bukan yang YouTube kau. Tengah gaduh kat kamera. Biarlah. Okay, di video kali ni kita nak main slime. So guys, kita nak buat macam ni. Ayo awak ni. Diamlah. Kita apa pun. Biarlah kita buat hari malam kita main kat sini. Covid ni main kat bila ke dalam. Tengok ah, Azara main slime. Jangan ya, kacau. Weh, apa kata kena buat rantai kat kau, ha? Tak nak gitu. Kau kena ni lagi. Kau semalam kena potong. Ha? Semalam? Kena potong rambut kot. Oh, tu ya. Tengok orang pun nak buat YouTube lah. Dia buat tu tak sendiri, boleh tak? Apa dia ni? Dadah. Ini lah dia. Dadah. Kita nak pandang kamar dia. Ada dia dulu. Dia orang tu rumput je. Aku buat lagi. Bufus. Main je. Tak boleh nak tengok dia. Assalamualaikum, welcome. Hai, Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. Dah kenapa? Malu-malu. Wow, amazing.
Sis. Nampak? Bukannya kering dah. Mana tak? Tadi bunyi je. Hah? Ha, jangan lupa subscribe dia dengan saya. Ataupun budak ni. Kita ni dah besar, kamu tu yang... Dara. Itu sajalah di video kali ini. Jangan lupa subscribe, like, and... Okay, bye-bye. Assalamualaikum.